Saya Rahaya Binti Hamzah, umur 60 tahun. Saya pernah mengidap sakit kanser rahim dan thyroid. Tahun 2010 lagi saya kena thyroid. Lepas tu masa yang doktor nak buang thyroid tu, mana dia doktor tak buang thyroid, doktor buang cyst pula, kanser rahim. Lepas tu saya sedar kanser rahim tu sampai sekarang lah. Saya rasa pergerakan tangan saya sebelum ni terhad. Lepas sekarang saya mengambil dan saya dah boleh makan sendiri dan tidak perlu bantuan siapa lagi. Saya boleh memegang mesin dan menyuap makanan yang sempurna. Saya akan tetap mengambil Stemregen lepas ini.